Lupalah. Tadi cikgu Razia minta buka email. Apa ya yang cikgu hantar? Oh, cikgu hantar kuis rupanya. Okey, soalan nombor satu ni. Jirim wujud dalam tiga keadaan. Iaitu... Oh, senang je soalan ni. Pepejal, gas dan cecair. Ada email barulah. Siapa yang hantar ni? Cuba bukalah. Virus dikesan. Ralat sistem. Alamak. Virus dikesan. Ralat sistem. Aduh! Apa yang keluar daripada komputer aku ni? Tak sasa apa pula ni? Tolong! Tolong! Mak! Ayah! Aku mimpi je ke? Nasib. Kalau macam tu, aku tak boleh buka email daripada orang yang aku tak kenal ni. Nanti keluar raksasa lagi. Jadi, aku kena padam terus email ni dan tekan pakar semua pautan ini. Lagipun, cikgu ada pesan. Baik murid-murid, ingat tau pesan cikgu. Jangan sekali-kali kita membuka email daripada orang yang tidak dikenali. Kita kena selalu berwaspada. Sekarang banyak email palsu yang dihantar. Jadi, aku kena padam terus email ni dan tekan pakar semua pautan ini. Lega. Nyaris-nyaris jadi masa penipuan email. Sebab itulah kita perlu jadi pengguna yang bijak.